paka pa niya. Like Jel Sherry niya. Ila ka? Tawal eh. Huh? Sa Jel laban ni Sherry. Tawal yun. Masalamat. Wala yung masalamat. Wala ka payat. Yara yung masalarap yung kasabi da. Aguro kilar dula sa dula sa dasa masalag. Samu yung majumde, bimar dia. Daktaran, pa daktaran mo ka, daktaran pa sili ko ko tiyo ng dito. Masalag ako da. Kaya ba nung ba tumula nasi, pakala may buzal na pagpala si Paolgi. Sige, din siya Allah sa wakti ba na buzal. Sige, sa ira mong magdadal ko da. Sige, salam ako. Kari saya bo muda majum rawus deh dia. Kalau terangan umur kalau aku ispat yang mana lagi ya. Tahu sudah lagi dam dia. Das mana tak? Das sudah warga. Malik yang di dunia kenal dulu dia tu masih. Semasa. Muka terkari saya bo. Tak kah masalah dah betul. Kamu masih banyak perisian. Kalau kan di disuruh sibuk juga tu jadi kalau tapi spesial ini. Ini pada sabtu nak datang. Tapi bazar kita mahu terbawa cuy. Sehi. Insyaallah kita akan tik tak sih. Sehi. No datang mak ada pasal makar saya. Sehi tak? Sehi. Ada datang mak. Datang terbawa. Dah sabtu nak mula kerja. Sehi tak? Ada tapi sih. Dah bawa tak kapal lagi banki. Orang terbawa cuy. Sabtu insyaallah tik sih. Sehi tak? Sehi. सही है अरे सही बात है ब्यारा बोलूँगा ना ना कुटी को ब्यारा तो ज़रूरत नहीं इस्तेमाल सही है इंशाल्लाह दिस बटी की हाँ सही है सही है राशियाँ रखा हूँ दारा करा सरपास से भेजा को कारी से तू भी राली कारी से वो भी बदबान चटा विजुन करी हाँ बल्ला ले पक्का ले तू रहूँगा लेकिन इसे चापे करी यार मैं गंजू Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakak sih, selamat. Mungkin siapa yang lapik aku lah? Siapa? Nah, bosu walapik. Kakak bosu tak sedar jad malam ada. Boleh. Mas tahu dah bici kamu ada siapa malam? Aduh. Bosu nazo jelas kira mah. Malam baru jad kara tu semua. Boleh bosu wajah. Ma bosu mana tahu. Bosu tak sunu semua pelarang. Kamu main semua kaki juga oleh. Pada yang masuk main pun mereka tipu. Masa tu saya ni tak pul, wajib saja. Allah pak malah dari sejak dunia jarak. Ya, tahu kamu main dulu mereka tipu, kamu mereka tipu. Tidak ada makna dia. Mas, mad Allah pak awal hidup dah boleh, mas papa eksiden ke, tak nak sama nak kau. Mad Allah pak awal sejak berada dunia jarak. Zul kerap dia dapat raga ni kita semua dah mati. Ya, tapi dia dah mampir layak ni. Tak umur dah dumra tak dibra, kalau dumra tak dib. Jumlah payah tu lah, jadi agak muda jadi nak yang arah tu. Maafi ho Allah, pakai mukhlis kalau berpikir ni, zaman kita semua lah maafi lagi. Allah pak, kabar tu kalau bas maafi, saya beradaan maafi. Ho indah beradaan sekarang kita cara. Jadi tu lah hal ko tam, dah pegang marhum. Ko tawis tu, dah maksud dah parake ini zuludi. Aku ko nak cari dunia jadi tabakul lah parake. Mena dikhiri zaka cia Allah pak biar agan ambat lagi. Kau kata lagi sasa umpadi dunia cimilawi. Lekas tinggal cimata melawshwa.
او هر انسان دی په خپل نصیب باندې صبر وکړي.